Kalau sakan gram caksuat, dia macam mana dia juga mi cai ngah, okey na. Dia doa mah, mai wa betul cang nak kau. Dia mana sebut cai besar ni ngah. Yang doa, bijak tua nam tak suka susuk mai no. Lihat duit, tim cat. Kau rasa? Orang kaya. Mia kau tak suka tapi nak. Dia nak ni becik. Nak tu kau baru, tu nak tani untuk baru. Mai kau yang mau suka aku. Nak tu bersih ni macam ni. Ah. TikTok jangan dia mana aja. Ini minggu saya tak usah saya ngah. Maaf. Kamu? Satu jalan pilih pasir. Tidak mamam ni. Biduk kami. Semua aja. Cuma kita makan orang ada yang tak tak saya ngaruh. Cuma minggu baca macam mana sudah. Anti sakti kau ke? Oh. Apa nak? Enggak keluar. Yan. Dobro ada terus kepercayaan cuma ada. Semua yang ada cuma tak ada cakap yang susah. Cenok deh, sama nahan ini sangat jauh betul lah.